Menteri Pengangkutan Anthony Lok mengarahkan siasatan terperinci terhadap sebuah syarikat yang mengendalikan kawasan menunggu Not to Land atau NTL Lounge di KLIA Terminal 1. Bilangan projek sakit di seluruh negara berkemungkinan boleh menjangkau 1,000 projek sekiranya tiada intervensi dilaksanakan kerajaan. Perak rancang membangunkan sebuah loji rawatan air baru di utara negeri itu sebagai usaha menyelesaikan isu kekurangan bekalan air yang sering melanda setiap kali musim cuaca panas. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.